Alhamdulillah pagi ini saya dapat melawat Kampung Pantai Dalam, Kerinci. Saya dapat melihat keadaan di masa minggu dia. Saya juga dapat minum pagi dengan bahagian daripada pemimpin-pemimpin tempatan. Mereka begitu puas hati dengan bajet 2018 yang bersifat menyeluruh dan inklusif. Baru-baru ini Perdana Menteri Malaysia telah mengumumkan bajet di Parlimen. Bajet tersebut ialah bajet yang paling bagus selama berapa 20 tahun saya tahu. Sebab Perdana Menteri dan Kerajaan Malaysia telah memberi banyak untuk membangunkan social strata di kalangan kaum India. Daripada bajet yang telah dibentangkan oleh PM baru-baru ini, impak kepada persatuan penjaja saya tengok besar juga. Daripada bajet tu kita boleh beri peluang kepada mereka untuk meneruskan perniagaan sebagai usahawan. Saya ucapkan banyak-banyak kepada PM kita, memang membantu rakyat. Bukan seperti mana pembangkang yang dinyatakan, tetapi sebenarnya adalah untuk rakyat. Itu memang kita sokong 100% lah, memang sokong. Hari ini terbuktilah bahawa apa yang kita telah umumkan sebagai bajet 2018 tu betul-betul menyentuh hati rakyat sehinggalah ke peringkat akar umbi, kerana gulungan yang menjadi sasaran kita, kelompok-kelompok di peringkat akar umbi merasakan bahawa bajet ini betul-betul mesra rakyat dan mengambil kira keperluan rakyat yang sebenarnya.